Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan buat latihan matematik muka surat 23. So, konsep dia mudah sangat. Kita akan belajar tentang pecahan tidak setara lah. Pecahan tidak setara ni atas besar bawah kecil lah. Okay. So, kalau tengok dekat yang atas ni. Okay, contoh yang pertama ni saya lorikkan. Tinggalkan satu sahaja yang tak berlorik. So, kita akan nampak kawasan yang berlorik ada 1, 2, 3. So, tulis kawasan yang berlorik dekat atas. Per dengan satu bahagian ni semua ada berapa? Ada 1, 2. So, 3 per 2. So, atas lebih besar. Atas lebih besar daripada bawah. Maka tu pecahan tidak setara lah. Atas lebih besar daripada bawah. Selain tu, kita akan belajar tentang nombor bercampur. So kalau dekat sini kesemuanya saya lorikkan. Dekat sini saya lorikkan satu. So kalau nampak dekat sini nombor dia ada yang berlorik ada satu. Semua yang berlorik ada satu. So satu pecahan satu yang berlorik yang di sebelah sini pula daripada dua bahagian. Satu, dua. So satu 1 per 2. 1, 1 per 2. Ini nombor bercampur. Nombor bercampur dia ada nombor besar, nombor bulat dan dia ada nombor pecahan. Sama juga dengan ni. Contoh yang ni saya lorikkan semua. Yang ni saya lorikkan satu bahagian. Maka nombor bercampur dia 1, 2. Ada 2 yang dilorikkan penuh. Itu sebab pecahan. Satu kawasan yang berlorik daripada 1, 2, 3, 4. Ada 4. So, 2, 1 per 4. Okay, kalau ni pula kita nak buat pecahan tak setara kan. Ni kita lorikkan. Okay. So, pecahan tak setara tu atas besar bawah kecil tau. Okay, so kira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kawasan yang berlorik daripada 1, 2, 3, 4. Ada 4 bahagian. Okay, itu sahaja.